Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada semua guru-guru yang menonton video penerangan RPH versi SPEED yang dibina oleh saya. Dan hari ini ialah hari Isnin bersamaan 1 Januari 2018. Jam sekarang menunjukkan jam 2.25 pagi. Okey, atas permintaan guru-guru yang berminat kepada perisian yang saya bangunkan ini, saya akan menunjukkan langkah-langkah yang cikgu boleh gunakan sepanjang menggunakan perisian ini. Untuk pengetahuan semua, perisian ini merupakan versi yang pertama dan insya-Allah akan ada lagi penambahbaikan untuk versi-versi yang seterusnya. Okey, ini ialah paparan muka utama. Okey, paparan muka utama ni dia ada dua bahagian kalau cikgu perasan di bahagian bawah ni. Okey, kita akan nampak info dan juga RPH. Okey. Di bahagian atas kita akan lihat nama guru, nama saya Muhammad Azizi bin Jazmi. Okay, nama sekolah dan ruangan untuk sekolah. Dalam ruangan ni cikgu tuliskan nama sekolah cikgu. Contohnya, okay, Bandar Kuching, Semenanjung, Selangor. Di bahagian muka info ini, cikgu-cikgu boleh letakkan maklumat murid yang cikgu ajar mengikut kelas. Okey, cikgu menyatakan kelas berapa, nama kelas, nama murid, tuliskan my kidnya. Kalau cikgu nak tulis, tak nak tulis pun tak apa. Okey, umur, pada saya umur ni pentinglah untuk kita tahu tahap murid tu. Pasal pendidikan khas kita bercampur-campur kan dalam satu kelas. Okey, dan juga bagian kelemahan ya. Ni nanti saya betulkan baliklah untuk versi ni kita tak siapkan lagi. Saya betulkan. Okey, di sini ialah ruangan untuk cikgu isikan masa mengajar mengikut sekolah cikgu. Untuk kita tahulah kan. So setiap sekolah ada masa yang mungkin bermula daripada 7.20 atau mungkin 7.30. So kat sini cikgu boleh tuliskan. Okey, saya buat teruslah. 7.30, 8, 8.30, 9, 9.30, 10, 10.30, 11, 11.30, 12, 12.30. Satu tengah hari, satu setengah dan seterusnya lah. Kita ada beberapa ruang bawah ni. Saya kosongkan untuk contoh. Masa sekolah. Okay, kita dah nampak di senarai ni. Okay, kita dah lengkapkan nama kita dan juga nama sekolah. Dan kita dah lengkapkan semua nama murid-murid kita bawah ni lah. Okey, saya sediakan ruangan ni banyak. So kalau cikgu nak tambahkan, cikgu just isi penuhkan. Kalau kata sekolah cikgu ada 5 kelas cikgu ajar, cikgu just isi aje. Masuk dalam. Okey, sampai bawah ni. Okey, saya buat sampai 99. Line 99 aje. Takkanlah cikgu ajar sampai 100 orang kan. Okay. So bahagian info cikgu akan isi sekali saja. Okay, cikgu akan isi sekali untuk nama kelas, nama murid, umur murid dan juga cikgu buat penetapan untuk masa mengajar cikgu mengikut sekolah masing-masing. Okay, dah selesai dekat sini, cikgu pergi ke bahagian RPH bawah ni. Cikgu klik RPH dan cikgu akan dibawa ke paparan
antara muka yang kedua, iaitu bahagian yang cikgu akan masukkan maklumat-maklumat berkaitan RPH yang cikgu akan gunakan dalam pengajaran lah. Okey, first kali saya tunjukkan dari segi apa yang ada di paparan muka ni. Di atas ni ialah tajuknya Rancangan Pelajaran Harian, Program Pendidikan Khas Bermasalah Pelajaran. Okey, nama guru, nama sekolah, okey, kategori sekolah kebangsaan ataupun sekolah menengah. Okey, ada tajuk. Okey, ini tajuk. Inilah mata pelajaran, cikgu boleh pilih nanti. Kat sini ada pilihan. Okey, kelas pun ada pilihan dia. Oh, ni kosong-kosong ni tadi pasal kita pilih lagi. Tadi masuk dalam sistem. Okey, ini mata pelajaran. Yang ini ialah mata pelajarannya senarai. Saya buat dua je. Untuk tujuan ni kita buat dua saja. Okey, ini PDPC minggu ke berapa? Kita ada saya buat 44 minggu. Lebih, lebih sikit apa? Okey, hari. Okey, ini hari ada hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Alright. Betul. Okey, tarikh. Tarikh katalah 2 Januari 2018. Alright. Okey. Masa yang tadi kan? Alright. Ini saya tak betulkan balik. Yang ini saya tak betulkan. Minta maaf. Yang belah sini saya dah betulkan. Sepatutnya dia keluar dua-dua. Okey. Ni kita boleh, boleh 7.30 ke. Eh, sorry. Ni pukul 8 lah. Katakan ni 7.30. Sepatutnya dah boleh, boleh klik ni. Okey. Minta maaf cikgu eh. Nanti saya betulkan. Okey. Okey. Kita selesaikan bagian atas dulu. Standard kandungan, ini standard kandungan, kosong lagi. Standard pembelajaran pun kosong lagi pasal dia tak, kita tak klik bagian atas tadi kan. Okey, objektif pembelajaran. Nah, ni kita akan nyatakan, nyatakan objektif cikgu. Okey. Nyatakanlah. Ada tiga line kat sini. Cikgu boleh tukarlah. Ha, ni line kedua, ini line garis ketiga. Garis kedua. Okey, bahagian ni ialah kriteria kejayaan. Atas ni ialah objektif pembelajaran. Nyatakan kriteria. Nyatakan kriteria yang cikgu tetapkan untuk cikgu katakan yang murid ni capai objektif pembelajaran. Okey. Alright. Di tepi ni ada nilai murni. Cikgu boleh pilih nilai murni. Ada rajin, tolong-menolong, kerjasama, baik hati, pemurah, jujur, amanah, rela berkorban, menghargai masa, membalas jasa, prihatin, berdisiplin. Okey, kita contoh. Kita pilih satu, rajin dengan ada adalah contoh. Lagi satu lagi apa lah. Okey, baik hati. Saya tak buat yang atas ni. Ada sebabnya pasal saya nak tunjukkan yang tak dinamik dulu. Yang ni tak dinamik. Yang atas tu ada dinamik. Dinamik ni maksudnya ada perubahan dalam sistem ni. Keseluruhan sistem ni akan berjalan. Okey, selesai kat situ. Ni abad 21. Komunikasi, kolaborasi, kreatif, pemikiran kritikal. Katalah kita ambil kolaborasi lah. Tak kisah pun apa-apa pun. Okey, pelaksanaan aktiviti. Pelaksanaan aktiviti secara individu, secara berkumpulan, secara berdua. Katalah individu, contoh. Okey, ini strategi PDPC. Ada pembelajaran, inquiry, pembelajaran berasaskan masalah, penggunaan teknologi, amali, bimbingan berfokus, pembelajaran berasaskan projek, perbincangan. Contoh, ada dua ni. Kalau cikgu nak isi dua-dua, boleh isi dua-dua. Kalau tidak pun, cikgu isi satu je. Sebenarnya ada coding nak bagi dia ayat ni sambung tapi nanti lah dulu. Nanti kan tak sempat pula kan nak pakai tahun-tahun ni. Oh, sorry. Ini ialah elemen meretas elemen retas kurikulum. Cikgu boleh masukkan ada bahasa kreativiti,
Pendidikan Alam Sekitar, Bahasa, Patriotisma, Sains Teknologi, TMK, Keusahawanan dan Nilai Murni. Okey. Kaedah pembelajaran. Okey, Montessori, Mastery, Cooperative, Contextual, Constructivism, Constructivisme, Kendiri. Okey, satu, peta pemikiran, peta bulatan, peta buih, peta-peta-peta, macam-macam peta ada. Okey, kita boleh contoh. Kalau ada, kalau tak tak ada, cikgu just klik, cikgu cikgu just klik tadi, cikgu just delete dia. Okey. Kalau cikgu jangan type pula. Ada akan keluar error. Cancel. Okey. Okey, bahan bantu bahan bantu belajar, nyatakan buku teks, modul, kad perkataan, kad imbasan, gambar ICT. Katakan buku teks. Kemahiran berfikir. Banyak kan? Isi je lah. Kemahiran berfikir AR ni ialah aras rendah. Ada dua aras rendah dan ada empat aras tinggi. AR mengingat. Aras rendah memahami. Aras tinggi mengaplikasi. Aras tinggi menganalisis. Aras tinggi menilai. Dan aras tinggi mencipta. Okay, contoh. Okay, elemen. Alamak, terapi. Terapi tak siap lagi. Alamak, sorry. Nanti saya betulkan. Okay. Alright, kriteria dah masuk. Saya induksi, cikgu tulis apa-apa. Dan cikgu nyatakanlah aktiviti cikgu 1, 2, 3, 4, 5. Cikgu nyatakanlah semua 1, cikgu nak apa-apa. Okay. Okay. Buatlah. Jam kepala buat pagi ni. Okay. Okay, habis kat situ kita pergi ke bahagian catatan. Catatannya ada keberadaan murid. Ni tak payah nak klik lah kan, pasal kita akan print out benda ni. Lepas kita dah print, baru kita mengajar. So ini cikgu akan tuliskan menggunakan pen ataupun menggunakan pen. Okay, penilaian kepada murid pun cikgu akan tandakan menggunakan pen, tak perlu nak klik. Okay. Kalau ada ditangguhkan kerana apa, cikgu tandakan. Ni semua menggunakan pen. Okay, tahap penguasaan pun sama, cikgu nyatakan tahap penguasaan murid tu macam mana. Dengar refleksi pengajaran, cikgu tulis tangan. Takkan cikgu dah type kot kan? So, refleksi pengajaran cikgu tulis tangan, tahap penguasaan pun cikgu tulis tangan. Alright, bawah ni ialah ulasan penyemak dan juga disediakan oleh siapa? Saya lah. Nama guru pembimbing, contohlah GPK. Alright, selesai. Okay, kita tengok apa sebenarnya sistem ni berbeza dengan yang lain-lain. Saya pun tak pernah pula buat survey sebelum ni. Tapi bila saya dah buat ni, adalah beberapa orang kata, dah pernah ada orang buat lah. Tapi tak apalah, saya tak tengok pun orang. Saya just fokus pada saya punya. Kalau kata cikgu berminat, cikgu boleh lah beli. Kalau cikgu tak berminat, cikgu boleh lah tengok pada versi-versi yang lain kan. Okey, kalau cikgu tengok kat sini, okay, yang menariknya mula kat sini lah. Kalau katakan kategori sekolah ni ialah sekolah menengah, ada pilihan sekolah menengah kat sini. Memandangkan untuk ujian ni saya tunjuk untuk buat kali ni, kita hanya gunakan setakat database yang ada. Saya masukkan untuk sekolah rendah saja. Pilih sekolah kebangsaan. Okey, tahun, cara katalah murid tu ialah tahun 6. Alright. Cikgu tengok bawah ni kosong kan? Murid ni, nama murid semua umur kosong. Okey. Tahun 6, katakan nama apa? Kita ada. Alamak. Aduh, ini tak betul lagi ni. Okey, ada delima belian. Dia ulang balik delima. Pasal nama murid tu bertindih-tindih kot. Tak apa, nanti saya cek balik. Kata cikgu pilih delima. Bila ada 5, keluar nama murid bawah ni. Ha, ni semua budak ada 5 ni, ada 4 orang. Kalau cikgu pilih berlian, ada 3 orang. Untunglah kan, dapat kelas 6 berlian ni. 3 orang aja. Macam tak aja. Pasal ini untuk tujuan purpose testing. Saya tunjukkan beberapa nama yang kita buat sendirilah. Nama murid bin ayah 42. Ada 5, 4 orang. Okay, 41, 45. Cari jap. Delima ni dengan delima ni sama tak? Oh, sama lah tu lah. Sepatutnya saya keluarkan sekali je ni. Delima dengan belian. Sepatutnya dua je tapi terkeluar pula. Semua sekali nama murid yang ada. Ada masalah sikit query. Alright, tak apa, nanti saya betulkan. Okay, selesai kat sini. Nama murid dah ada, 4 orang. Okay, cikgu dah tahu dah umur dia berapa. Eh, alamak, salah lah pula. Contoh lah pergi budak tahun 4. Tu dah tukar. Budak lain. Budak tahun 3. Oh, 2 orang je. Tahun 1. 3 orang. Ini saya saja untuk testing sistemnya. Okay. Okay, tahun 6. Katalah tahun 6 ada 5 eh. Okay.
Tahunan 5 mata pelajaran ni apa? Klik kat sini. Klik oh bahasa Melayu dengan pendidikan jasmani. Katalah bahasa Melayu. 6 dan 5 ada bahasa Melayu. Dalam bahasa Melayu ni kita klik bahagian tajuk bawah ni. Klik dia ada lisan, baca, menulis, tata bahasa habis. Nak uji sistem ni betul ke berfungsi, klik balik yang ni, tukar pula bahasa PJ. Tengok PJ tak keluar. Ni PJ sahaja keluar. Sampai keselamatan. Cikgu boleh semak. Kalau katakan saya dah buat sistem ni nanti, dah buat cikgu dah ambil. Kalau ada permasalahan, minta tolong cikgu WhatsApp saya. Nanti saya akan check balik database apa yang salah kita akan betulkan. Okey, contoh pendidikan jasmani kan. Ni macam-banyak menarik sikit. Saya pergi kepada renang lah. Jarang-jarang kita tengok renang ni. Kita pergi renang. Okey, habis selesai atas ni. Cikgu jangan tak klik. Kalau cikgu tak klik, contoh kan. Ni, cikgu dah klik. Katakan cikgu tak klik. Cikgu klik. Cikgu tak klik kat sini. Kan, cikgu saya tekan delete je tadi. Bila cikgu tak klik, pilih mata pelajaran, cikgu klik bawah ni. Memang tak keluar lah. Sistem tak boleh baca. Apa yang cikgu nak, dia tak boleh baca. Tiga ni. Tiga serangkai tak ada. Tak nampak. Tapi bila cikgu klik je kat sini, cikgu pilih bahasa pendidikan jasmani, dia baru akan keluarkan senarai pendidikan jasmani sahaja. Kalau cikgu pilih okay, bahasa Melayu, kan, dia akan paparkan bahasa Melayu sahaja. Kalau bahasa Inggeris, bahasa Inggeris lah. Bahasa matematik, matematik, kemarin hidup semua akan senarai kat sini. Penting ni, ni key pertama. Jangan cikgu kata cikgu tak boleh, tak boleh. Cikgu Azizi tak boleh, tak boleh. Rosak. Rupanya, bukan rosak. Dia tak klik bahagian mata pelajaran. Okey, bila mata pelajaran dah klik. Okey, kalau cikgu pergi pada bahagian mana? Tajuk. J tadi. J, kat tajuk. Itulah renang tadi. Cikgu tak payah, cikgu tak payahlah nak nak tengok lagi kan dalam salik photo state ke RP. RPT tu apa-apa kan. Cikgu dah, dah tahu dah senarai dia apa. Tak payah kita nak risau. Cikgu boleh cross check je dekat yang mata pelajaran yang sebelum ni kita buat berapa kan. Oh, dah buat dah ni. So cikgu just follow je. So tak, macam tak perlulah banyak sangat versi yang ni. Cikgu just boleh ada RPH yang dah siap tu. Cikgu just copy balik mana yang pembetulan penambahbaikan. Okay. Okay, standard kandungan bahagian bawah tu ada dua bahagian, standard kandungan, standard pembelajaran. Kita pergi pada standard kandungan dulu. Cikgu jangan habis dekat tajuk terus pergi ke standard pembelajaran. Dia tak dapat, dia tak dapat baca. Dia kata apa nak baca dekat standard pembelajaran? Mesti tengok dekat bahagian standard kandungan. Okay, standard kandungan ada melakukan aktiviti asas renang. Ada satu je. Okay, dekat sini baru dia keluar. Apa dia? Menyarap ke? Menelantang ke? Okay. Flutter kick pun ada. Ini depends pada data kita punya database lah. Okey. Dah selesai. Barulah kita dah selesai aktiviti baru kita masuk kita catatkan aktiviti objektif yang nak dicapai, kriteria macam mana yang cikgu tetapkan untuk menunjukkan murid titik mencapai objektif yang cikgu dah tetapkan, kemudian langkah-langkah aktiviti aktiviti yang cikgu akan jalankan untuk mencapai objektif berdasarkan standard kandungan mengikut kepada standard standard pembelajaran dan standard kandungan untuk mata pelajaran yang cikgu nak ajar dalam kelas yang sepatutnya. Okey, dah habis tu, dah selesai, cikgu just print lah. Macam biasa lah print, saya tak tunjuk lah kan. So, saya rasa itu saja untuk video penerangan RPH versi Speed 2018. Nanti saya akan keluarkan version yang satu lagi bila kita dah fully sistem dah okey dan semua tak ada masalah macam yang sekarang cikgu dah nampak tadi kan. Nanti saya sekali lagi nanti kita akan buat satu lagi video yang full. Alright. So kalau ada sesiapa yang berminat bolehlah dapatkan RPH versi Speed 2018 ni melalui channel Telegram. Okay, kita ada channel Telegram. Ataupun cikgu boleh pergi ke FB saya, Encik Azizi. Dan di sana saya ada share beberapa maklumat lah yang cikgu nak dapatkan. Alright. So, sekali lagi saya nak ingatkan, benda ini ialah kita gunakan perisian Excel. Perisian Excel yang telah saya masukkan coding dan dia linkkan semua
sekali untuk mata pelajaran, tajuk, channel kandungan, channel pembelajaran. Ada tiga ni. Benda simple nampak, tapi dia punya nak siapkan tu, saya start daripada posting sampai sekarang, barulah dapat, tak tahulah mana dapat ilham tu. Alhamdulillah lah, Allah dah mempermudahkan saya. So, saya harap selepas ini tak adalah orang-orang hero-hero yang keluar, tiba-tiba dia mengaku, oh, saya jumpa coding untuk ni, ni, ni. Tapi di aliran perdana lah, saya rasa mesti ada lah. Tapi kalau boleh, saya harapkan pihak yang tidak berkenaan, pihak yang tak tu, kan, kalau boleh tak payahlah buat benda-benda yang tak elok ni. Kerana benda yang kalau betul buat sendiri, saya tak kisah. Tapi kalau dia tiru daripada sistem saya, dia ambil dalam saya punya sistem ni, saya memang tak benarkan lah. So, minta kerjasama kepada pihak-pihak yang bercadang nak mencuri idea saya ni, mencuri sistem saya ni, idea tak apa, mencuri sistem ni, saya harap tak adalah usaha-usaha yang sedemikian dijalankan. Alright, bertemu kita seterusnya dalam video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.